sing lete iku. Le. Tangan gak baru sul. Enak dia mari poso. Dirakep. Menunggu tengah juga kurus sih. Lagi dah. Ah, kok wae banyak mak. Patu ini. Duh. Kakak ibu banyak mam tapi gak lemu kayak ayah. Aku gini aja. Aku gini. Mama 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 gini. Eh, mama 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 mama. Ah. Tadi. Satu dua tiga. Satu dua tiga. Ya kak. Thank you.